tular di media sosial mengenai kejernihan Sungai Melaka. Pelbagai dapatan serta teori dilontarkan netizen mengapa dan bagaimana sungai itu mampu kembali jernih persis Sungai Grand Canal di Venice, Itali. Nur Farah Huda Sahiran merungkai majlis di sebalik kejernihan Sungai Melaka. Kan PKP ini yang pastinya tiada kunjungan orang ramai ke kawasan popular sekaligus mengurangkan kadar jejak karbon yang mampu menyebabkan pencemaran kepada sungai berkenaan. Beginilah keindahan Sungai Melaka seperti yang digambarkan mantan Ketua Menteri Melaka Tan Sri Muhammad Ali Rustam ketika beliau sedang giat membangunkan sungai ini untuk dijadikan ikon pelancongan negeri Melaka. Realitinya kini, keindahan Sungai Melaka semakin mendapat perhatian mata-mata dan lensa kamera. Sudah pasti, pelbagai usaha dilakukan untuk merealisasikannya. Aset semula jadi di Melaka ini perlu dikekalkan keindahannya. Ketua Pengarah Eksekutif Perbadanan Pembangunan Sungai dan Pantai Melaka PPSPM Azlan Abidin berkata kerja pembersihan dilakukan dua kali sehari oleh 8 petugas. Dan kalau kita dapat clearkan dengan kadar yang segera, dia boleh mengelakkan daripada kesan bau sebenarnya. Jadi itulah tugas mereka yang mereka lakukan. Dan kalau ini perbezaan, memang ada perbezaan lebih kurang dalam 30-40% yang sebelum PKP dengan selepas PKP. Sebab ini bagi saya menjurus kepada masyarakat sendiri. Dan saya rasa segelintir masyarakat yang kadang alpa tentang untuk menjaga kebersihan dalam sekitar, terutama di kawasan sungai. Sebelum ini, Ketua Menteri Melaka telah menggesa pihak berkuasa tempatan PBT meningkatkan kebersihan dan keindahan negeri ini. Ketiadaan orang awam di kawasan tumpuan perlu dimanfaatkan PBT untuk mempelbagaikan kerja pembersihan. Pastinya ramai pelancong domestik dan antarabangsa yang ingin melihat keindahan sungai ini. Oleh itu, anda stay home, kita jaga kita, sama-sama putuskan rantaian COVID-19 ini untuk anda kembali melancong. Laporan Nur Farah Huda Sahiran, RTM.